ketiga, perang dua, perang dunia kedua, parlimen UK pun tak pernah. Balik rumah selepas 5:30. Jawab soalan ini dulu, Menteri Parlimen Kesihatan. Parlimen UK pun tak pernah berhenti. Selepas 5:30 nak balik rumah ke? Tak boleh perang bekerja lagi. Ini sikap menteri kita ke? Ini sikap. Menteri Kesihatan akan kembali. Terima kasih. Dato' Yang di-Pertua.